Jawaman Ibu Timur. Terima kasih Tuan Ketua. Tuan Ketua yang berhormat, Yang Amat Berhormat Tuan Menteri dan Tuan Menteri, Menteri Kewangan, adalah mensifatkan Malaysia satu konsep, Malaysia konsep satu Malaysia sebagai bumbung rumah Malaysia yang membina dengan the Government Transformation Program dan the new NEM sebagai tiang, dua tiang rumah ini, dan rancangan Malaysia ke 10 sebagai lantai, the floor. Apabila asas untuk semua program-program Malaysia untuk menuju ke arah masa depan. Tetapi dengan kelewatan, postponement, NEM, khasnya bahagian kedua sehingga kuarter yang ketiga, nampaknya apa yang berlaku ialah Yang Amat Berhormat adalah ada menggunakan kaedah pembinaan yang luar biasa, di mana yang biasanya apabila kita membina rumah dengan lantai, lepas tiang, lepas bumbung, tetapi sekarang nampaknya Yang Amat Berhormat Tuan Menteri adalah bermula dengan bumbung, dengan tiang tanpa lantai. Building castle, adakah ini building castles in the air? Tuan Ketua, sebenarnya tidak apa-apa yang baru dalam NEM, New Economic Model, yang ada diisytiharkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri. Sebenarnya ada 10 tahun yang terlalu lewat. Ini oleh kerana berbagai cadangan adalah pernah dibuat dalam 10 tahun ini, dan bekas Perdana Menteri pun Tun Abdullah dalam ucapan yang sangat terkemuka ni di Harvard Club pada Mei 2005 pun pernah mengatakan bahawa negara kita perlulah menghapuskan three addictions kalau kita mahu menjadi sebuah negara yang maju, ialah bahawa biro asing yang murah, subsidi dan rent seeking. Tetapi semuanya tidak apa-apa tindakan. Apa yang kita ada ialah diagnosis mengenai penyakit ekonomi Malaysia, tetapi tidak apa-apa tindakan untuk menyelesaikan masalah ini. Sehingga sekarang boleh kata bahawa antara ahli-ahli Parlimen Barisan Nasional pun banyak rent seekers. Banyak rent seekers. Tak kurang daripada percentage populasi negara kita. Sebenarnya dalam 2002, apabila dilancarkan satu rancangan yang mustahak, masa itu disifatkan sebagai Strategic Initiative 1 untuk abad 21, ialah Knowledge Based Economy Master Plan. Knowledge Based Economy Master Plan. Bekas Perdana Menteri masa itu atau Perdana Menteri masa itu Dato' Mahathir, apa yang dia tulis dalam prakata, dan dengan izin saya quote, inilah dalam forward, dengan izin: recognizing the critical need for knowledge as input, Malaysia has embarked on the transformation from an input-driven growth strategy that has served her well in the past to one that is increasingly driven by knowledge in order to achieve sustainable high growth and development. The intention to migrate from a production-based economy to a knowledge-based economy and the development of a master plan to chart the strategic direction towards a knowledge-based economy were first announced in budget 2000. Budget 2000. Sekarang budget kita 2010. Prior to this, the government has, however, adopted several initiatives aimed at developing Malaysia into a knowledge-based economy. Of significance was the establishment of the Multimedia Super Corridor, MSC, in 1996, providing a world-class facility to foster the development of high technology and innovation for both domestic and foreign companies, and the implementation of several flagship applications, including the multi-purpose card, smart schools, telehealth, e-government, and technopreneur development, as well as the
provision of tax incentives to promote an information technology savvy society. The knowledge-based economy master plan marks yet another key initiative of the government to further accelerate the development of the nation into a knowledge-based economy, as well as in achieving the objectives of Vision 2020. The master plan provides a strategic framework outlining the changes to the fundamentals of the economy. It articulates a vision and a mission, besides prescribing 7 critical areas with a total of 136 recommendations that need to be addressed in moving forward to the knowledge-based economy. It is noted that several recommendations of the master plan have already and continue to be addressed and implemented by the government. Apa yang terjadi mengenai 136 perakuan dalam knowledge-based economy supaya kita sekarang menjadi knowledge-based economy? Biarlah kita rujuk beberapa recommendation dan tengok keadaan mereka. Sebagai contoh, put in place by 2005 the e-education enabling environment for the entire education system. 2005. Prepare by 2002 all universities for professional assessment and rating. Adakah? Step up measures to recruit those with PhD qualifications into universities and set a target that by 2010 all academicians in all public universities will have a PhD qualification. Takkan dah sampai. 50% pun tak ada. Develop Malaysia as a center for excellence in education and training. NEM ada kata bahawa sistem kita, pendidikan kita satu kegagalan yang besar. Grant automatic work permits and right of a vote to top level foreign talents. Mana ada? Grant right of a vote to Asian world-class talents in all creative fields. Mana ada? Develop management of human resources based on competency. Attract some of the best brains into the public sector. Adakah? Langsung tak ada. Improving English language capabilities. Sampai sekarang kita menghadapi masalah pencapaian Inggeris. Enhance access. Wire and electrify every nook and corner of Malaysia. Wire and electrify every nook and corner of Malaysia. Langsung. Period. Enhance access, provide PC and internet access to all schools. Tuan Dipertua, knowledge-based economy master plan satu dekad dahulu adalah dengan izin a total failure. Dan sebab itu, dalam NEP perlulah to recycle beberapa cadangan-cadangan yang sudah dalam knowledge-based economy master plan 10 tahun dahulu. Dalam dekad yang lepas, adalah berbagai banyak rancangan-rancangan, laporan-laporan dan menunjukkan bahawa kita bukan kurang analisis mengenai masalah-masalah dan pun cara penyelesaian, solution kepada penyakit-penyakit ekonomi Malaysia. Tetapi apa yang kurang ialah political will yang rela untuk melaksanakan walk the talk. Dan oleh kerana itu kita sekarang menghadapi dengan izin a full blown nation building and economic crisis after a lost decade of economic stagnation. Betapa serius krisis ini. Saya ada beberapa lihat daripada ekonomi, bukan ucapan-ucapan DAP atau Pakatan Rakyat, pemimpin-pemimpin Pakatan Rakyat, daripada model ekonomi baru dengan izin